go. Awak pilih dia diam. Okey, pusing tengok muka dia. Ha, tengok. Tengok tu kena gini macam, muka kena gini. Ya Allah. Mula-mula kau keluar kau jahanamkan dia. Budak tu baik-baik kau jahanamkan. Jahanam. Tak bagus. Lepas tu kau keluar kau macam ketam gitu. Main belakang tu. Kenapa? Allah. Macam mana kau dapat laki macam gini? Kau mabuk tak dia jalan macam ketam? Tak apa, yang penting manis tu dia. Berani mati. Apa pulit mana